kita kena kreatif. Elemen itu penting agar aktiviti fizikal dan kecergasan masih boleh dilakukan walaupun dalam situasi pergerakan terkawal mengikut tahap keupayaan diri dan kesesuaian persekitaran. Itu saranan Kementerian Kesihatan KKM kepada orang ramai bagi memastikan setiap individu kekal sehat dan bertenaga dalam menjalani rutin seharian sepanjang tempoh pandemik ini. Pegawai Pendidikan Kesihatan KKM Wan Muhammad Hakim Wan Ismail berkata ia perlu dilakukan secara konsisten untuk menangani risiko masalah kesihatan lain. Most of rakyat Malaysia kena stay dekat rumah sewaktu PKP ni. Alright. Jadi kempen kita, kita nak rakyat Malaysia kekal aktif walaupun kita duduk dekat rumah. Sekurang-kurangnya, sedikit sebanyak dapat mengurangkan masalah kesihatan dan juga masalah mental. Lakukan aktiviti fizikal ni bukan sahaja kita boleh dapat sihat, malah cergas juga. Kalau kita tengok kajian yang telah dijalankan oleh WHO, okay, mereka mengatakan bahawa aktiviti fizikal juga dapat mengurangkan penyakit seperti stroke, seperti masalah hypertension dan juga masalah jantung. Ini yang telah dikeluarkan oleh WHO. Okay. Dengan melakukan aktiviti fizikal secara konsisten lah. Okay, dan juga kawal pemakanan. Sebab ada yang melakukan aktiviti fizikal dan mereka kata, oh dah lakukan aktiviti fizikal, confirm sihat tak eh. Kita kena kawal juga pemakanan kita. Kita kena balance lah, ambil makanan yang seimbang. Ini bermakna kalau kita bahagikan, dewasa dan warga emas mestilah kekal aktif dengan intensiti yang sederhana, lebih kurang 30 hingga 40 minit setiap hari. Lakukan apa saja aktiviti fizikal seperti memasak, mengemas, mengemuk, mencuci kereta pun boleh. Hanya 40 minit setiap hari. Orang ramai juga boleh mendapatkan pelbagai infografik dan video kesihatan serta boleh mengikuti aktiviti kecergasan secara maya di portal MyHealth KKM. Wan Muhammad Hakim berkata demikian dalam sesi temubual mengenai kempen aktiviti fizikal dan merokok KKM secara maya.